بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيت أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bertemu kita sekali lagi. Alhamdulillah, bini amatihi tertimu tat, Kita bertemu lagi untuk slot tuha ke-8 untuk program kita iaitu program Perkampungan Sunnah yang bertemakan jihad memertabatkan dakwah mempertahankan ummah. Pada insyaallah pada slot kali ini kita kita buatkan slot yang khas untuk wanita jadi saya tak sangka wanita lah yang akan ramai di depan saya ni. Tapi masya-Allah. Uh, Alhamdulillah tuan-tuan uh, yang turut sama sekali mendengar uh, slot kali ini insya-Allah boleh kembali dan boleh bawa ilmu yang disampaikan oleh panel-panel kita ni kepada anak-anak uh, dan isteri. Insya-Allah. Uh, bila kita pada slot kali ini kita membawa tajuk peranan wanita dalam berjihad. Bila mungkin ada yang Bersoalkan kenapa nak kena ada slot khas untuk wanita? Adakah tajuk sebelum-sebelum ni yang tentang jihad ni untuk lelaki saja? Ah ha, bukan. Tajuk even tajuk-tajuk uh, yang disampaikan oleh asatizah As asatiza As kita sebelum ni bukan saja untuk lelaki tapi juga untuk para wanita tapi Itulah sifat wanita ni. Wanita ni kalau boleh dia nak dimension kan juga diri dia kan. Dia nak jadi a part of the group. Uh, seperti mana datangnya seorang wanita uh, kepada Rasulullah dia bertanya, um, "Wa ma wa ma ara illa lirijal wa ma ara an-nisaa'a bi dia tanya dia mengadu kepada Rasulullah kan dekat Al-Quran tu dia cerita pasal laki saja tak ada pun sebut pasal wanita ni walaupun dalam Quran tu dia Dia sebut laki tu dia nak maksud dia general tapi biasalah wanita ni sebutlah juga pasal wanita kan supaya kami rasa macam aa, kami pun a part of the group jadi sampaikan maka begitulah turunnya ayat Quran iaitu innal muslimi wal muslimat wal mu'minina wal Muminan, uh, supaya wanita ni boleh rasa Dia ni sebahagian daripada The group lah kan Jadi Itu kita buat juga Slot khas Untuk wanita kan Peranan wanita Dalam berjihad uh, Jadi bersama saya Sebagai moderator Bersama dengan Dua orang panel uh, Saya sendiri Iaitu Panel pertama kita Iaitu uh, Yang berbahagia uh, Datuk Dr. Zahzan bin Muhammad uh, Beliau berpendidikan Uh, sarjana muda dalam bahasa Arab di Universiti Malaya Ulmu dan kemudian sarjana, uh, sarjana dan PhD di Universiti Malaya. beliau uh, juga pernah uh, menerima anugerah tokoh Ma'al Hijrah pada tahun 2014 dan kini beliau merupakan pengarah urusan telaga biru Serian Berhad. Okay. Juga uh, panel kedua kita kita membawakan panel wanita sebab kita nak cerita tentang wanita ni mesti nak dengar daripada wanita sendirilah kan jadi panel kita yang kedua ialah yang berbahagia Profesor Madia Dr. Rashimah binti Syamsuddin berpendidikan sarjana muda Quran Sunnah di Universiti Islam Antarabangsa UAE sarjana di uh, Usuluddin dalam Universiti Melayu dan PhD pengajian Islam di Universiti Sains Indonesia USM dan kini beliau merupakan pensyarah kanan bahagian pengajian Islam Pusat Pengajian Islam uh, di USM Alhamdulillah kita pun tak nak habiskan banyak masalah pada kata mukadimah kita ni. Kita mungkin boleh uh, terus kepada soalan kita. Uh, kita boleh mul mula dulu dengan uh, Dr. Zahidan. Uh, bila kita cakap pasal jihad, selalunya ramai yang memahami sejihad ni mesti dia sama dengan lelaki. Jihad lelaki. Jihad ni betul lelaki. Jadi untuk para wanita mesti nak tanya macam apa bahagian jihad dekat kami ni? kami ni tak ada tak ada apa tak perlu berjihad ke di jalan Allah kan kami pun nak dapat juga pahala jihad tu ha, jadi wanita ni dia dia hanya duduk saja kat, kat rumah tak, uh, sebab selalu orang akan faham ha, jihad ni mesti kat laki jadi uh, uh, adakah wanita ni pula boleh tak kami nak pergi berjihad seperti mana laki berjihad ha, jadi soalan saya adalah apakah sebenarnya hukum jihad untuk para wanita ni okey silakan Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Saudari so pengusi pada pagi ini anak pada tuan guru kita ya. Eh dan kepada ahli panel kedua Prof Seterusnya kepada urus setia dan tuan-tuan perempuan yang dimulai kat Allah sekalian Saya nak menaik perhatian tuan-tuan bahawa pada zaman Nabi SAW Ada seorang perempuan Dan kisah ini menarik Namanya Asma binti Yazid Bin As-Sakan Bin Rafi' Bin Imri Al-Qais Radiyallahu anha wa arubaha Beliau ni seorang wanita yang sangat istimewa dan cemerlang dan punya jasa besar dalam Islam dan merupakan orang antara yang pertama sekali masuk Islam dan dengan, dengan Nabi SAW. Asma' binti Yazid bin Sakan bin Rafi' bin Imri Al-Qais. Seorang penyair terkenal pada zaman jahiliah. Imri Al-Qais ni. Bahawa Asma' ni kerjanya sangat menarik. Kerjanya sebagai seorang Ma'andam Tahu Ma'andam Andam tuan Kami kat Melaka orang panggil Ma'andam Apa dia panggil? Mua Orang Perlis panggil Oh yang order eh MUA Oh baik-baik Belajar saya satu perkataan baru Yang penting Asma binti Yazid ni Kanat tu jamil Nisa as sahabah kalau seseorang lelaki tu melihat isinya dah tak begitu uh, menghiraukan, maklumlah kadang-kadang pada mulaan mulut kahwin dengan sebab kahwin lain keadaannya, maka si suami pasti akan menasihatkan isinya supaya mendapat treatment facial dan sebagainya. Dah ada tau zaman dulu-dulu tu. -dulu. Ha, disebut oleh Syekh Al-Imam Al-Muhaddith Al-Kabir, Al-Imam Abdul Hayy al, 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 al dalam buku beliau tajuk At-Taratib Al-Idariyah. Bahawasanya ini merupakan Ma'andam yang terkenal di kalangan para sahabat Nabi SAW Namanya Asma binti Yazid ini Baik Asma ni memang seorang yang kreatif dan sangat uh, hebat Dan mempunyai peranan besar dalam Islam Dan kanat khatibah nisa Kanat khatibah Dia ni seorang yang perkataannya cemerlang, Pilihan perkataannya tepat Pandai berpidato. Mudah-mudahan anak anda kita di depan ni Intisar pun punya semangat macam ayah dia ni. Kekuatan untuk pidato, untuk utama nanti ayah henti ni masa Ustaz belajar dulu adalah contoh kita pemidato sekolah. Ha. Sajalah bagi tahu kepada tuan-tuan ya, -tuan, eh? asyaiu bi syai'i Jadi balik pada cerita Asma binti Yazid ini dia datang jumpa Nabi sallallahu dan ini, ini kaitan kita pada pagi ini berkaitan dengan jihad. Kata-katanya sangat indah tuan-tuan kerana dia seorang yang perkataan-perkataan pilihannya sangat tepat dan indah dan cantik dan tidak mengguris perasaan mana-mana orang. Dengar ayat ini tuan-tuan ya? Annaha atat an-nabi sallallahu faqalat bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Ana wafidatun nisa ilaik. Wa ini rasulun warai min jama'ati nisa'il muslimin. Kulluhunna yaqulna bi qawli wa ala mithli ra'i. Wahai Rasulullah, saya adalah utusan orang, -orang perempuan. Saya datang ni ada hajat besar Kerana apa yang saya katakan ini adalah Perwakilan daripada kata-kata mereka Innallaha bil bilhaqi ila rijali wa nisaika fachan Sungguhnya Tuhan adalah Rasulullah Yang Allah pilih untuk hantar kepada manusia lelaki dan perempuan Fa'amanna bika wa taba'naka Kami beriman dengan mu'ayyir Rasulullah dan kami ikut Rasulullah SAW Wa inna ma'asyar nisa maksurat mukhaddarat. Kami ni adalah orang perempuan yang mana kami ni serba kekurangan dan kena menghijab diri kami sendiri. Qawaidah buyutin. Kami duduk kat rumah lah. Tak ada kerja lain, duduk kat rumah sahaja. Wa mawadhi asyahwat rijal. Dan kami tempat para suami melepaskan syahwatnya. Tuan-tuan ni, indah bahasa dia wahamilat wahamilatu auladihim kami adalah yang mengandung anak-anak mereka wa anna rijal faddalu fuddilu alaina bil juma'i wal jama'at orang lelaki mempunyai kelebihan ke atas kami kerana mereka menghadiri semayang jumaat dan juga semayang berjemaah wa ayatil maradha dan mereka juga digalakkan untuk menziari orang sakit wa shuhudil jana'iz dan menghantar jenazah ke perkuburan wal jihad fi sabilillah dan dipilih oleh Allah untuk mempertahankan agamanya itu berjihad. Wa idza kharaju ila al jihadi hafizna lahum amwalahum. Kalau mereka keluar untuk pergi berjihad, kamilah yang bertanggungjawab jaga rumah mereka, harta mereka, anak-anaknya. Wa ghazalna aswabahum, kami yang menjahit pakaian mereka. Wa rabbaina auladahum, kami yang besarkan anak-anak itu. Afa Afanusyariquhum fi hadzal ajri al azimi wal khairi ya Rasulullah. Wahai Rasulullah, soalan saya senang saja. Adakah kami mendapat pahala macam mana mereka melakukan kelebihan-kelebihan tadi wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka Nabi pun faltafata an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi. Nabi pun menoleh dengan keseluruhan tubuh Nabi kepada para sahabat yang lelaki yang ada di samping soalan ini dan berkata kepada mereka, "Hal sami'tum maqalatam ra'atin ahsana sualan an diniha an min adakah kamu pernah mendengar seorang yang perkataannya begitu indah begitu hebat macam kamu dengar daripada si fulanah ini perempuan ini maka mereka menjawab demi Allah ya Rasulullah kami tak pernah dengar perkataan yang begitu indah yang disusun dengan rapi menampakkan kematangannya berfikir gaya bertindaknya kumpulan idea yang ada padanya mereka memuji wanita yang bernama Asma binti Yazid ini Faltafat Rasulullah alaihi wa faqala Lalu Nabi pun menoleh kepada Asma binti Sulaiman dan berkata In sari ya Asma wa Asma kembali lah engkau kepada wanita yang menunggu jawapanmu itu Wa'lami wa min wara'aki man wara'aki min nisai dan beritahu kepada semua wanita yang ada bersama dengan kamu inna husna taba'u li ihdakun li zawjiha وطلبها لمرضاته واتباعها لمواقفه يعدل كل ما ذكرتي للرجال ataupun wattiba'aha wattiba'iha limawaqifihi ya maka berkata Rasulullah kepada wanita yang mulia ini kau kembali kepada teman-temanmu dan beritahu kepada mereka bahawa ha ya dengan baik kat sini perempuan itu bila taba'ul taba'ul ni dalam bahasa Arab bermerti seorang isteri yang cuba memenuhi suaminya permintaan suaminya secara first class segala yang suami diminta dia cuba untuk raikan selagi benda itu halal maka taba'ul taba'ulnya seorang perempuan itu kepada suaminya dan memenuhi dia akan segala permintaannya selagi ia halal dan mengikutinya akan segala tutup perintahnya selagi ia menepati kehendak Allah maka semua itu akan menyebabkan dia mendapat pahala sama seperti apa yang dilakukan di suami di luar rumah Hadis ini riwayat ramai dan telah pun dinilai oleh para muhaddisin muhaddiqin sebagai sekurang-kurangnya kalau tidak sahih pun ia hasan Kata para ulama ahli tahqiq bahawa hadis ini banyak disebutkan dibincangkan dengan berbagai variasi tetapi bermuarakan kepada penilaian mereka bahawa hadis ini walaupun dia tidak sahih tapi dia tidak akan jadi dhaif dia sekurang-kurangnya hasan. Maknanya tuan-tuan, satu pembukaan yang penting untuk saya beritahu kepada uh, IBC kita, kepada anak perempuan kita, kepada ibu kita pada hari ini kerana seringkali dalam uh, persoalan berkaitan dengan perkara semikian banyak kali di diterbitkan, dikeluarkan kata-kata yang kadang-kadang kita ni orang lelaki maknanya orang perempuan, double standard kepada orang perempuan orang perempuan pun nak menduduki tempat yang sama dengan orang lelaki apa yang orang lelaki sampai ke peringkat pada hari ini kalau orang lelaki boleh uh, apa dia uh, berpakaian nampak dada dia pun nak nampak dada juga tu tuan, tuan kan ya yeah? dan menariknya sebagai satu mukadimah untuk kita faham bahawa para ulama berijma' mengatakan bahawa jihadnya orang perempuan tidaklah wajib. Tetapi dalam satu hadis dari Bukhari dan juga Muslim, bila datang Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, adakah untuk orang perempuan itu jihad?" Nabi menjawab, "Ya, jihad mereka lah haji dan juga umrah." Dalam satu hadis haji, dalam satu hadis haji dan juga umrah. Bagi menunjukkan bahawa dalam melakukan ibadah ini pun ada kesukaran yang dilalui. Betul kan? Sampai nak pergi Tawaf pun kita tengok, nak pergi Kucub Hajar Aswad pun ada kepayahannya. Nak masuk ke bahagian Hijir Ismail pun ada kepayahannya. Nanti ketika kita nak melontar pada hari-hari Tashrik, nak berjalan berkilometer daripada Muaisim pergi ke tempat melontar pun ada mujahadahnya. Jadi bagi seseorang perempuan, jihad yang dalam erti kata kital yang telah pun dibentangkan oleh Maulana Syekh Muhammad Asri pada pagi tadi, tidak ada dalam bentuk pertumpahan darah tetapi peranan orang perempuan sebenarnya adalah lebih besar daripada itu iaitu menjaga suami dia memenuhi keperluan kehidupan rumah tangga berumah tangga menjaga anak tapi ada juga satu Kerunggaran yang ada bagi orang Islam bagi seorang perempuan muslimah iaitu kerja-kerja tamrid wa mudawatul mardha maknanya menjaga dan juga merawat seseorang yang orang yang mungkin dalam peperangan itu mengalami uh, uh, cedera dan sebagainya uh, sebagaimana yang berlaku kepada uh, bila zaman Nabi dalam perang Ahzab itu beberapa orang wanita telah ditugaskan untuk membuka klinik dan itulah mustashfa yang pertama dalam sejarah peradaban manusia untuk pengetahuan kalian semua bahawa Nabi yang mula-mula mengajar umat Islam bagaimana menjaga orang sakit iaitu ketika seorang sahabat yang mulia namanya Sa'ad bin Mu'adh radhiyallahu anhu yang cedera dalam perang Ahzab dan Nabi telah mengarahkan contohnya beberapa orang wanita pada zaman itu seperti Rufaida Lansaria radhiyallahu anha supaya duduk membuka satu syu'bah satu kawasan dekat dengan Masjid Nabawi itu supaya senang Nabi menziarahinya. Jadi uh, saya ringkas, ringkas ke panjang dah panjang lah ni. <laughs> Bahawa uh, jihad orang perempuan mereka tidaklah diwajibkan bukannya fardhu ke atas mereka kecuali dalam suasana yang mendesak seperti berlaku kat Palestin pada hari ini maka semua infiru khifafan wasiqalan wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum itu maka bila dah datang perintah jihad itu menimpa mereka dalam keadaan semua orang tak terkecuali barulah jadi fardhu ain ke atas mereka selainnya tidaklah diwajibkan kata orang perempuan mengambil kira tubuh badan mereka yang tidak kuat seperti orang laki dan emosi mereka yang kebanyakan Mereka tidaklah sekuat emosi orang lelaki Itulah rahmat Islam Kepada orang perempuan kerja mereka besar Pahala mereka sama besar dengan uh, Suami yang berjihad di luar dalam konteks Yang telah dijelaskan tadi Wallahu Wallahu'alam okay. uh, Terima kasih pada Dr. Zahazan jadi kita pun Sudah fahami bahawa jihad Untuk para wanita itu uh, wajib Atau tidak Tak wajib tapi dia ada Jihad di tempat lain uh, Di contohnya kan di rumah dalam melayan suami bukan semua suami ni nak layan senang Itu pun satu usaha juga tu kena bersungguh-sungguh sebab bukan semua suami ni karenah dia ni macam berbeza-beza kan jadi itu pun adalah satu cihat juga untuk pada wanita okey um, tadi pun kita dengar Dr Zazan ada cerita tentang alasan satunya yang boleh wanita bantu pada zaman Nabi ni adalah mereka membantu merawat semua jadi mungkin kita boleh tanya pula kepada panel kedua kita Dr. Roshima Tentang Mungkin boleh beritahu detail lagi macam mana peranan wanita Dalam berjihad khususnya pada zaman Nabi SAW Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi amma ba'ad uh, terima kasih uh, kepada saudari moderator yang berbahagia al-fadilah ustazah intisar yang saya hormati uh, rakan ahli panel uh, yang berbahagia uh, datuk Dr. zahazan kalau sebelum ni selalu saya tengok dekat TV je tapi alhamdulillah Hari ini dapat uh, sepentas uh, dan saya dapat juga sedikit perkongsian uh, ilmu yang boleh dimanfaatkan. Uh, seterusnya, uh, barisan uh, urus setia perkampungan Sunah Siri yang ke-9, uh, AJK uh, Masjid Alwi, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT, uh, termasuk juga yang mengikuti rakaman kita secara live. Uh, pada pagi ini, sama ada melalui... PMT ataupun suara sunnah eh. Jadi saya terus kepada soalan bagaimanakah peranan yang dimainkan oleh kaum wanita pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan perkara ini sebenarnya telah disebut eh. saya apa beruntung sikit sebab telah disentuh uh, secara uh, sepintas lalu oleh yang bahagia Dr Zahazan uh, tapi uh, saya nak kongsikan juga uh, kalau kita sebut tentang peranan wanita dalam jihad sebab maksud jihad itu sendiri maksud dia luas kan kita dah dengar banyak perkongsian tapi peranan wanita yang saya nak fokus uh, dalam pusingan uh, soalan yang pertama menjurus kepada maksud uh, jihad uh, dalam erti kata yang khusus iaitu jihad wanita di medan perang eh okey kalau tadi disebut uh, telah disebut uh, wanita tidak Uh, hukumnya uh, telah diputuskan sebagai tidak wajib uh, menyertai kaum lelaki di medan perang tapi bukan bermakna wanita uh, dihalang daripada turut serta uh, berjihad uh, di medan perang uh, sebab banyak hadis-hadis yang sahih uh, daripada Nabi SAW ada dalam sahih Bukhari, ada dalam sahih Muslim dan uh, banyak lagi uh, yang menunjukkan bahawa Uh, kaum wanita uh, termasuk isteri nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah radhiyallahu uh, anha ada dalam uh, riwayat uh, dan juga uh, sejumlah nama-nama uh, uh, sah uh, sahabiat yang dirakam nama mereka dalam uh, riwayat hadis antaranya yang kalau kita biasa dengar biasanya ummu Sulaim. nah uh, ummu Sulain uh, uh, antaranya nanti saya akan kongsikan juga kisah Selain daripada Ummu Sulaim, antaranya ialah Ummu Atiyah Al-Ansariyah. Dan uh, dalam sebuah hadis riwayat Muslim, uh, beliau menyebut, beliau menyertai peperangan bersama dengan Nabi SAW sebanyak tujuh kali. Okey, dan tujuh kali adalah peranan yang beliau mainkan seperti mana yang disebut oleh yang berbahagia uh, Dr. Zahazan tadi uh, menyediakan minuman dan makanan dan sebagainya yang saya akan kongsikan. Uh, dan uh, selain itu ada juga uh, di, tidak disebut nama mereka. Uh, antara yang disebut ialah Ar-Rubayyik binti Muawiz. Dan juga disebut sejumlah wa wanita ansar. Dan antara uh, peperangan yang dirakam dalam riwayat sejarah Uh, kaum wanita terlibat dalam perang Uhud, dalam perang Khandaq, dalam perang Hunain, dalam perang Yamamah dan juga perang uh, Yarmuk. Uh, ini antara beberapa nama peperangan yang dirakam dalam uh, riwayat hadis uh, dan uh, saya nak pergi kepada peranan uh, yang dimainkan oleh kaum wanita. Uh, apa yang disebut oleh uh, Dr Yusof Al-Qaradawi dalam kitabnya Fiqhul Jihad. Uh, Beliau menyebut ada beberapa peranan antaranya ialah kaum wanita memberi khidmat yang berbentuk bantuan. Yang ini bukan maksudnya di sini penyertaan kaum wanita di medan perang tu motif asalnya bukan nak jadi pejuang berada di barisan hadapan bukan nak menggalas senjata bertempur dengan. Dengan musuh, ini antara uh, Daripada sudut penetapan Hukum, uh, tapi bukanlah Wanita itu dihalang uh, Macam yang saya sebut tadi Dan antara peranan uh, kaum wanita Walaupun kita kata dalam bentuk Pertolongan uh, Kita kata dalam bentuk musa'adah Tapi uh, kita boleh simpulkan Ada dalam satu penulisan uh, Disimpulkan peranan Kaum wanita Walaupun kita nampak macam kecil Uh, tapi signifikan tapi peranannya adalah pelbagai. Antaranya ialah uh, menyediakan makanan, uh, juga menyediakan minuman eh. Yang ni saya nak kongsi ada sebuah um, uh, hadis uh, riwayat uh, oleh al-Imam al-Bukhari yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang uh, beliau uh, menceritakan bahawa uh, uh, beliau melihat uh, Aisyah radhiyallahu anha dan juga ibunya Ummu Sulaim Uh, dalam perang Uhud uh, ketika kaum uh, muslimin dah nak hampir kalah uh, Aisyah dengan uh, dengan Ummu Sulaim berjalan dengan laju sehingga ternampak sikitlah bahagian kaki tapi kita tak nak bincang isu aurat tak aurat uh, sebab masa tu sebenarnya ayat hijab tidak diturunkan lagi uh, uh, apa yang dilakukan oleh Aisyah radhiyallahu anha dan Ummu Sulaim mereka uh, mengangkut uh, membawa disebut dalam uh, matan hadis lafaznya qira. Kita boleh kata kantunglah ah kantung, lah, ha, kantung uh, isi air dan ada sebahagian perawi menyebut uh, kantung tu di um, di apa diangkat dengan menggunakan selendang. Dan nak angkat kantung tu wallahu alam saya tak tahu berapa berat ulang alik angkat kantung tu kemudian uh, air uh, di, dituangkan uh, Disuapkan ke dalam Uh, mulut uh, para tentera Islam yang berjuang dah habis satu pusingan pergi balik bawa kirok tu bawa kantung isi balik air dan uh, memberi uh, minuman uh, uh, tuang air dalam uh, mulut uh, para uh, tentera Islam ya kadang-kadang kita nampak macam bagi air je tapi sebenarnya uh, di medan perang kalau orang lelaki nak buat semua eh orang lelaki nak pergi ambil air orang lelaki nak masak so fokus terhadap peperangan tu uh, ini akan mengganggu uh, fokus eh uh, ini uh, uh, tentang uh, satu tugasan uh, kemudian uh, tugasan yang kedua antaranya apa yang disebut uh, uh, juga oleh Dr. Zahazan uh, merawat eh uh, merawat uh, prajurit yang tercedera antaranya uh, dilakukan oleh Arbaiq uh, binti Muawiz Muawis dan juga dalam peristiwa perang Uhud anak Nabi SAW sendiri iaitu Sayyidatina Fatimah uh, radhiyallahu anha uh, sendiri uh, merawat uh, Nabi SAW yang tercedera darah uh, keluar banyak uh, dalam riwayat hadis disebut dia ambil tika kemudian ada inisiatif untuk nak memberhentikan darah tu eh jadi ini pun orang kata nampak nak jadi bukan semua orang eh boleh jadi nurse eh tengok darah sikit pun kadang kita dah ada orang ada orang kalau kena inject tu nak tengok jarum pun dia tak tengok kan nah tambah kalau orang perempuan kalau inject anak kadang-kadang dia tak masuk pun kan inject anak tu dia tak masuk anak bersunat pun kadang-kadang dia dia tak berani ha itu antara ini maksudnya walaupun tugas kita nampak macam ni tapi sebenarnya memerlukan kepada Uh, semangat, keberan keberanian yang tinggi. Dan satu lagi uh, poin yang terakhir yang saya nak kongsikan, ialah dari sudut, boleh tak uh, dalam perang, ini dalam konteks perang lah, uh, sebab kita kongsi pun sama-sama kita ambil pengajaran uh, dalam suasana saudara kita di Palestine uh, khususnya kaum wanita kalau nak diikut peperangan daripada bulan 10 tahun lepas eh, ni dah 200 hari lebih ya di medan perang bayangkan bagaimana perik jerih mereka berhadapan dengan situasi dalam peperangan dan saya nak uh, pergi kepada satu poin uh, boleh tak kaum wanita dalam perang walaupun tak berperang tapi dia bawa senjata uh, uh, dalam hal ini saya nak kongsi uh, satu riwayat juga daripada Anas uh, bin Malik uh, radhiyallahu anhu Uh, juga mengenai ibunya uh, iaitu ummu Sulaim ya, sebab kalau kita tengok uh, ummu Sulaim radhiyallahu anha saya rasa seorang uh, sahabiat yang kalau kita nak kata kita kata rare susah susah nak jumpa yang ada keberanian uh, semangat yang yang luar biasa eh ya. dalam hadis uh, oleh uh, riwayat Muslim uh, Anas uh, bin Malik radhiyallahu anhu menceritakan Uh, beliau melihat Umu Sulaim uh, dalam perang Hunain sentiasa membawa sebilah parang. Uh, parang tu dalam matan hadis disebut sebagai khinjar. Khinjar ni dikatakan pisau yang besar ada dua mata. Dan uh, apabila Umu Sulaim dia selalu bawa pisau ni kemudian uh, suaminya Abu Talhah uh, radhiyallahu anhu melihat uh, beliau bawa pisau tu Uh, kemudian beliau ajukan soalan uh, kepada Nabi saw. Wahai Rasulullah, uh, aku lihat ummu sulaim selalu bawa pisau ni uh, uh, sentiasa bersama dengannya. Dan lalu Rasulullah saw bertanya, kenapa? Uh, kalau orang kedah dia kata uh, kenapa bawa pisau? Selalu bawa pisau. Dan ummu sulaim uh, memberikan jawapan. Uh, beliau menjawab. Uh, sekir uh, bawa pisau ni sebab sekiranya salah seorang daripada orang musyrik mendekati aku aku akan aku akan belah perutnya eh? dan mendengar jawapan tersebut Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam ketawa eh? dan seterusnya ada jawapan lagi Ummu Sulaim ada mencadangkan kata bunuhlah eh? orang-orang yang Nabi bebaskan ketika pembukaan Mekah dan sebagainya dan jawapan Nabi cukuplah eh? Allah sudah memadai. Dan uh, saya cuma nak bawa jawapan Nabi kat situ bila mendengar jawapan yang diberikan oleh Ummu Sulaim, Nabi ketawa. Adakah ketawa Nabi sallallahu alaihi wasallam situ sebagai jenaka ataupun merendah-rendahkan? Ya. Yeah. Uh, macam uh, kata tak boleh buat dan sebagainya, uh, tapi saya rujuk kepada kitab syarah yang menjelaskan bahawa Nabi gelak tu uh, bukan dengan sebab nak merendahkan apa yang diucapkan oleh Um Sulaim tetapi sebenarnya apa yang diucapkan oleh Um Sulaim tu bukan merupakan perkara biasa sebab orang perempuan ni kebiasaannya uh, dia sifat-sifat orang perempuan ni dia dia takut nah dia tengok uh, senjata pun dia dah rasa takut apatah lagi dia dia nak bawa senjata tu dia nak pegang dan juga apa lagi sampai kata kalau nak belah perut kan ini satu tahap keberanian uh, yang uh, kita boleh contohi uh, daripada apa yang uh, disebut uh, yang dimainkan oleh Um Sulaim ada juga uh, nama sah uh, sahabat lain antaranya Ummu Marah uh, yang dalam perang Uhud uh, yang disebut yang beliau tercedera ketika nak mempertahankan Nabi SAW. Uh, tapi bila rujuk balik kepada riwayat uh, yang berkaitan dengan Ummu Umarah. Sebenarnya riwayat itu adalah riwayat sirah yang disebut oleh Ibn Hisham. Dan juga disebut oleh Ibn Sa'ad dalam uh, At Tabaqat Al-Kubra. Dan menurut uh, Dr. Diyak, uh, Akram Al-Umari, riwayat tersebut uh, daif kerana sanatnya terputuslah itu dalam bab orang kata marazi dan sebagainya. Saya rasa mungkin itu saja dulu untuk pusingan pertama berkaitan dengan peranan wanita dalam jihad pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan saya serahkan kembali kepada al-fadilah ustazah Intisar. Terima kasih. terima kasih banyak-banyak kepada Dr. Rosima atas penerangan tadi tentang jihad para wanita pada zaman Nabi SAW. Ha. Ingat lagi tak nama apa yang tadi sebut tadi? Ummu Sulaim. Ha. Okey, uh, kita bercakap tentang, kita masuk pula kepada pusingan kita yang kedua. Kita kembali balik uh, kepada Dr. Zahazan. Uh, bila kita cakap tentang jihad ni, Uh, terutamanya pasal uh, jihad peperangan lah. Kita kalau tahu jihad peperangan ni dia tidak wajib ke atas wanita. Dia disyaratkan pada lelaki. Walaupun kita nampak seperti mana yang disebutkan pada uh, uh, disebutkan oleh Dr. Roshima iaitu uh, ada wanita yang berani nak angkat angkat senjata seperti Umur Sulaiman tapi tidaklah diletakkan uh, jihad tu wajib ke atas wanita. Maksudnya ada je wanita yang berani nak kata Ada lah lelaki yang berani nak angkat senjata Ada je lelaki yang takut juga nak angkat senjata kan Tapi wanita ni kebanyakan yang, yang takut lah Tapi Bukan saja pasal jihad uh, Dari segi peperangan Tapi kita lihat juga dari segi jihad dakwah uh, Para yang yang menuntut ilmu Dan juga yang menyampaikan dakwah Yang menegakkan dakwah ni Kita lihat yang kebanyakan yang dikedepankan Dari para asatizah Para alim ulama' para muhaddis muhadis pun. Jadi kebanyakan memang dikedepankan ini adalah para lelaki. Uh, soalan saya adalah adakah jihad para wanita ini terutamanya dalam bidang ini uh, kurang penting berbanding uh, jihad lelaki ini? Uh, adakah uh, jihad wanita dalam bidang ni dia kurang memberi impak atau kesan seperti mana jihad lelaki dalam bidang dakwah ni Alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Uh, terima kasih kepada anak anda yang tersar dan Prof atas apa yang telah disampaikan. Tadi cerita tentang umur selain untuk kita perhebatkan lagi peranan manusia yang mulia nama umur selain ni sangat memberangsangkan terutamanya bagi kaum muslimat untuk melihat. Umur selain ini adalah wanita yang sangat cekal untuk mengetahuan ketika Nabi sampai ke Madinah suaminya enggan masuk Islam Suaminya bernama Malik enggan masuk Islam. Suaminya bahkan melarikan diri dan dalam setengah riwayat seperti disebut oleh Imam Ibn Hajar dalam Al-Ishabah bahawa Malik ini mati di Syam, di negara Syria dalam keadaan tidak masuk Islam. Dia memilih untuk tidak masuk Islam. Dia tidak pernah masuk Islam. Setengah riwayat katakan dia masuk Islam dan dia murtad. Yang pentingnya Umar ini kemudian telah menghantar putranya yang terkemuka itu untuk dijaga oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, ya yeah. ini pun satu perkara yang perlu sangat uh, agresively melakukannya saya dengar daripada Sayyid Samahan Datuk Dr Asri sebentar tadi tahniahlah negeri polis eh kerana memperhebatkan pendidikan untuk anak-anak kerana mereka lah pelapis pada masa akan datang bahawa Nabi ini, antara keistimewaan Nabi sampai ke Madinah Umur Saim yang berpandangan jauh ini telah berjumpa Rasulullah dan memujuk Rasulullah Ini nak cerita peranan seorang isteri ni jihad ni seperti yang kita sebut tadi tabaul kan? Tabaul itu bertambah asyad fi halati ghyabi Dalam keadaan suami tidak ada kerana dia sudah jadi ibu tunggal. Dia bawa puteranya bernama Anas dan berjumpa dengan Rasulullah dan memujuk Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ambillah budak lelaki ini." Ij'alhu khuwai diman indaka. Jadikan dia ini khadam di sisimu. Orang Arab, bahasa Arab ini bahasa unik. Eh orang Perli eh dengar baik eh. Bahasa Arab kalau kita sebut kitab Buklet, buku kecil kita panggil kutaib Faham tak? Kalau seorang lelaki Rajul Tapi kalau lelaki yang rendah Dia panggil rujail Faham tak? Kalau anak itu namanya Hasan Nak dimanjakan dipanggil sebagai Hussein Nah, kalau budak lelaki itu bernama Abdullah, bapak dia manjakan dia panggil Mubaid, Mubaidullah. Ini bahasa Arab. Jadi uh, wanita yang mulia bernama Ummu Sulaim ini telah bertemu dengan Rasulullah, mengujuk Rasulullah, mengatakan Rasulullah ini budak usia 8 tahun ambil dari Rasulullah. Uh, Anas ini seusia dengan Aisyah radhiyallahu anha. Ambil dia Rasulullah, jaga Rasulullah. Ambillah perhatian padanya, suruhlah dia buat apa-apa. Maka akhirnya Anas bin Malik menjadi seorang tunggak dalam penyebaran Islam dan juga ketokohan dalam bidang perniagaan yang mana beliau ni mendapat doa keberkatan Nabi dalam apa yang diusahakan. Betul kan? Siapa kata perempuan tak ada peranan? Kalau kita baca, kita menyurut kepada surah Al-Qasas yang Allah ceritakan tentang perjuangan Nabi Musa. Ini dalam siaran TV apa tu? Netflix. Ada cerita tentang Moses. Old Testament. Ada tengoklah tak? tengok? Tak tengok tak apa tuan. Tak penting pun. <laughs> Tapi sikit sebanyak dia menterjemahkan apa dalam quran adalah perbezaan variasi uh, uh, perbincangan kat situ eh. Tapi boleh menerangkan kita sebuah sikit tentang perjuangan Nabi Musa. Ada persamaan sikit-sikit. Yang pentingnya bila Allah sebut cerita Nabi Musa itu melahirkan diri selepas membunuh Fawqazahu Musa faqadha alaihi. Nabi Musa meninju lelaki bangsa Kipti itu matilah dia di tempatnya. Lalu beliau pun melarikan diri pergi ke Madian sampai kepada ayat melihat uh, dua orang budak perempuan yang sedang bekerja menjaga kambing-kambing mereka. Ini ulasan ni ada kaitan dengan jihad juga tuan-tuan. Lalu seorang perempuan ni berkata kepada ayahandanya, "Faja'atu ihdahuma tamshi ala sihya, qalat inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqaita lana, falamma ja'ahu wa qasa la takhaf zalimin." Qala ini, uridu an unkiha ka hidabnataya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Fa in atmamta asyran fa min indik wa ma uridu an ashuqa alaik. Satajiduni insyaallah min min salihin. Maka Nabi Musa alaihi pun ditawarkan oleh Shu'aib untuk bekerja di sisinya untuk berkahwin dengan salah seorang daripada putrinya. Kalau engkau dapat menyempurnakan 8 tahun, aku kahwinkan engkau dengan budak perempuan mana yang kau pilih. Kalau engkau sempurnakan 10 tahun, itu lebih baik bagimu. Antara yang mengulas perkara ini menarik sekali ialah Syed Kutub dalam tafsirnya Fi Zilalil Quran. Ada orang dia mentuhumah mengatakan Syed Kutub ni tulisannya tergelincir daripada Islam dan sebagainya. Ini satu kata-kata yang jarimah. Ini satu jenayah sebenarnya. Kerana Syed Kutub adalah seorang manusia, dia melakukan kesilapan. Dan kebaikannya sangat banyak sekali. Ya, Kekurangannya ada, tak menafikan. Tapi nak untuk mengatakan ditolak, dibuang, orang ini pandangannya sesat, menyesatkan, ini tidak betul sama sekali. Padang yang zalim kepada seorang ilmuwan. Saya kutuk menceritakan bahawa kat sini menunjukkan kepada kita peranan kerja jihad adalah satu bahagian daripada kerja orang Islam yang wajib farul ain kepada lelaki. Tapi seandainya seorang uh, lelaki tidak mampu melakukannya imma kerana tua ataupun kerana sakit ataupun tidak ada anak lelaki yang boleh menjalankan tanggungjawab maka peranan itu kenalah diambil oleh anak perempuan. Macam juga isu jihad ni tadi. Ya, dan satu peristiwa lagi pada zaman Sirah yang saya nak tarik tuan-tuan perhatian. Sangat cerita ni sangat emosional tuan-tuan. Salah seorang puteri Nabi namanya Zainab binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zainab ini telah pun dipinang sebelum Islam lagi oleh seorang lelaki bernama Al-As bin Rabi bin Arabi'. Ar seorang lelaki yang terkenal ketokohannya bidang perniagaan. Kawan baik kepada Abu Bakar dan Uthman bin Affan radhiyallahu anhumah. Ya, dia lebih muda daripada mereka tapi punya ketokoh yang hebat. Dia berkahwin dengan puteri Rasulullah namanya Zainab. Dia pergi berniaga. Balik berniaga dia melihat isinya sudah berubah pakaiannya dan tindakannya kata-katanya rupanya gupa isinya Zainab binti Rasulullah itu telah masuk Islam. Di luar pengetahuannya. Maka Zainab memujuk suaminya, "Suamiku, mailah masuk Islam." Oleh kerana tercabar orang laki ni sana sebutlah ya. Dia ya, kadang-kadang dia tahu dia orang tunjuk lebih pandai daripada dia. Sampai ada penceramah terkenal tu kata orang perempuan kena berpura-pura jadi apa? Tak apa ha, jadi. Ah kamu yang cakap bukan saya eh. kena macam apa nak cakap? Mau apa prof nanti eh? Prof belajar tinggi pandai anak-anak anda un kita kat depan. Kena buat-buat macam tak tahu. Ha. Macam jahil sikit. Maka inilah berlaku kepada Zainab. Dia telah mendahului suaminya. Dan mendahulunya dia akan suaminya itu menyebabkan suaminya tercalar hatinya. Tak mahu masuk Islam. Mereka sudah punya dua anak. Seorang bernama Umama, seorang bernama Ali. radhiyallahu anhumah. Abu Umama. Yang kita baca Umama yang naik atas belakang Nabi masa sujud kan? Ah ha, ini dia, dia. Anak kepada Zainab. Dia tidak mahu masuk Islam. 13 tahun di Mekah tak mau sisa sehinggalah akhirnya Nabi terpaksa memisahkan mereka kerana suami tidak mau sisa cerita ni sedih ya, suami. sampai kat Marina isinya pujuk dia masuk Islam, dia tidak mau suami isinya tidak pergi hijrah memujuknya untuk masuk Islam, tidak mau sisa akhirnya isinya pun boleh hijrah lah ke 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 Madinah. Tuan-tuan tahu kisahnya kan? Yang mana dia ditolak untanya itu sampai gugur anaknya yang berikut kan? Ini Zainab ni lah tuan-tuan. Zainab akhirnya memujuk suaminya masih lagi tidak mahu susah. Suaminya kekal di Mekah. Maka tuan-tuan dalam perang badar, Al-As bin Arabi, suaminya menyertai tentera kafir untuk menyerang Madinah. Dan hampir-hampir dibunuh tuan-tuan. Lalu ditangkap sebagai seorang Asra Seseorang berdia asir Ditangkap sebagai tawanan Dan istrinya yang bernama Zainab itu Tahu suaminya jatuh sebagai tawanan Dan kan dalam tu mereka Memberikan tebusan kan Sampai Allah turunkan ayat Maka nabiin ayakuna lahu asra Hatta yuskhina fil arut. Dalam perbincangan Nabi Saya syura dengan para sahabat Apa nak buat dari 70 tawanan ini Omar kata Apa dia? Bunuh Abu Bakar kata tidak Rasulullah kami kita masih perlukan wang dana kita tak cukup duit. Boleh tak mereka ni keluarga mereka tebus dan kita dapat duit ataupun yang tak mampu tebus seginya menjadi guru kepada anak-anak kita membaca mengira dan sebagainya kan. Allah turunkan ayat mengatakan pandangan Umar itu lebih tepat kan. Yang Nabi dengan Abu Bakar menangis kan. Ya orang pelis hang tahu ke apa cerita ni? <laughs> Macam tak pernah dengar, je pernah dengar kan. Okey. Yang pentingnya sekarang Al-Az ditawan. Nak cerita jihadnya seorang perempuan yang mulia macam Zainab ni tuan-tuan. Kita kena baca selalu tuan-tuan. Zainab tidak ada pilihan. Melainkan kalung di lehernya warisan daripada si ibu bernama Khadijah binti Khuwailid itu dihantar kepada tenterisa melalui seorang utusannya supaya menebus suaminya yang bernama Al-As yang dalam tawanan perang itu. Maka pada waktu penilaian harta untuk membebaskan tawanan perang, Nabi melihat kalung itu. Bayangkan tuan-tuan. Apa berlaku tuan-tuan? dramatik tuan-tuan. Nangis Nabi tuan-tuan. Nampak kalung itu kalung isinya kan? Khadijah kan? Teringat dia detik-detik bersama Khadijah tuan, tuan Nangis Nabi SAW. Nabi tanya ni siapa punya? Mereka kata ini Zainab hantar oleh Rasulullah. Nabi tak soal suami suaminya, dibebaskan. Nabi bertanya kepada sekalian para sahabat. Boleh tak kalau hari ini kamu maafkan aku? Kalung ini sangat berharga bagi aku. Boleh tak pulang kepada aku? Boleh Rasulullah, wali Rasulullah ambillah kalung itu dan bebaskan Al-As. Dia dimaafkan, bebaskan dia, kembalilah ke Mekah. Tak masuk Islam lagi tuan-tuan. Tapi selepas beberapa ketika sampai di Mekah, dia hatinya lunak masuk Islam. Dan datanglah dia 20 tahun tuan-tuan. Perjuangan isinya itu semasa bila dia turun ayat memisahkan antara suami yang kafir dengan isteri yang beriman. Nabi membacakan Menangis Zainab Habis saja idahnya berebut-rebut Orang datang meminangnya Zainab puteri Rasulullah Secantik-cantik wanita Semulia-mulia Ahli syurga Siapa tak nak Maka enam tahun itu dia duduk ha, Ini pengajaran bagi ibu-ibu lah ya Ibu-ibu hebat lah Kita orang lelaki ni tak hebat mana ya. Tahu tak Bak kata Ada seorang penjelma terkemuka lah. Bila kematian isteri itu Hari pertama melalui air mata Hari kedua Apa tu Haji? Haji, Haji semangat nak jawab Nampak ni Tak apalah Antara aku dan kau saja Dalam kurungan Tak boleh jawab Maka si isteri ni Bernama Zainab ini bersabar tanda, 6 tahun Selepas habis edahnya Tidak menerima pinangan sesiapa pun doanya setiap hari, setiap waktu biar suaminya masuk Islam tentu Lepas, eh? maka tahun ke-7 selepas itu genap 20 tahun Al-As masuk Islam datang kepada Rasulullah mengatakan Rasulullah, sungguhnya hati aku yang keras Rasulullah, aku tahu kebenaran itu daripada awal, tapi itulah yang kita katakan tadi, ini pesan orang-orang salih anak-anak lah, eh? perempuan yang kalau kita nak cerita kelebihan suami, keluarga kita kepada suami kita, orang bijak pandai mengatakan, tolong jangan cerita orang perempuan tu utamanya. Kalau suami kita ni bangun subuh lambat kan. Tahu tak ada kisah seorang sahabat namanya Safwan. Dicerita oleh Ahmad Al-Baquri seorang bekas bekas menteri agama uh, Arab uh, Mesir lebih 40 tahun lalu dalam satu persidangan antarabangsa UIC. Ahmad Al-Baquri bercerita bahawa nak cerita rukhsah yang diberikan dalam Islam itu banyak. Safwan adalah seorang sahabat Nabi. Dia tak bagi isteri di puasa sunat. Dan dia suruh suam, isteri dia semayang cepat-cepat. Apa -cepat. pula lambat semayang cepat semayang. Dan Safwan selalu bangun lambat. Hadis ini riwayat Ahmad. Dan peristiwa itu dilaporkan sendiri oleh isterinya kepada Rasulullah SAW. Dia berkata, Wahai Rasulullah, saya nak cerita tentang suami saya. Apa hukumnya? Ini dalam bab istifta. Istifta ni makna orang bertanya mufti. Boleh tanya ya. Dia bukan mengumpat ya. Eh? Ada benda-benda yang dihalalkan untuk bercerita tentang aib orang lah dalam mahkamah sebagainya Persaksian kan Jangan besok pergi mahkamah, mahkamah, hakim tanya, macam mana Oh tahu dia tak boleh mumpah, Ada persaksian ni Maka si perempuan ni bertanya kepada Rasulullah, Rasulullah Saya nak tanya tentang suami saya Dia tak bagi saya puasa sunnah Dia saya semayang, dia semayang cepat-cepat Mereka tiga dia sal subuh, selalu lambat tuan, -tuan maka saya panggil Safuan Sapuan, aku tanya pada engkau ya, isteri kau mengadu ni. Yang pertama, kenapa kau tak bagi dia puasa sunat? Wah ya Safuan. Jawapan Sapuan, dan Rasulullah, saya seorang lelaki yang tinggi keinginan saya. So, kan Rasulullah sendiri mengatakan seorang isteri nak puasa sunat, kena minta izin suaminya. Yang kedua, saya juga benda yang sama. Saya seorang yang kuat nafsu. Saya tak tahan tengok isteri saya kalau dia lama-lama. Macam mana tuan-tuan? Ya, Yang ketiga, saya bangun lambat subuh pun betul oleh Rasulullah. Maka Rasulullah kata dan kali lama bangun, semayang terus. Rasulullah tidak komen apa-apa pun kat situ. Ya, jadi menunjukkan kadang-kadang ada rukhsah yang diberi. Ada orang dia orang baik tapi ada kelemahan-kelemahan berlaku dalam hidup dia. Saya tengah mentafsirkan surah Yusuf kalau tuan-tuan dengar di Aikim. Promosi sikit Aikim kat sinilah. Tak ada peluang boleh dengar Aikim pagi-pagi, pukul 6.30 pagi. Antara benda yang menarik bila menceritakan tentang kehidupan Nabi yang mulia ni Bahawa abang-abang Nabi Yusuf yang 10 orang ni Melakukan segala jenayah yang termaktub dalam sifat nifak Iza hadasa kathab Wa iza wa'ada akhlaf Wa iza tumina khana Wa iza khasama fajar Semua masalah itu ada pada abang-abang mereka Tetapi Allah tidak menceritakan sama sekali mereka itu murtad Daripada ayat 1, 1 sampai 111 Tak ada ayat mengatakan mereka itu keluar dari Islam Menunjukkan kepada kita Ada orang manusia memang Dia cakap dia tak buat Cakap tak suruh bikin ha, uh, Tak mahu cakap panjang nanti tuan-tuan marah Tutup hmm. kat sini Jadi balik pada cerita ni tadi tuan-tuan Kat mana saya dah lupa Yang penting Tuan -tuan, boleh lah tuan-tuan Dia Allah sekalian ya eh. Kisah dan kisah begitu banyak sekali untuk menjadi contoh Pengobanan saya telah sebut tadi umur selainnya Zainabnya, kisah putri kepada Shu'aibnya tadi, ya, kisah-kisah yang sangat banyak menurutkan bahawa Islam mempunyai satu rekod yang sempurna. 1400 tahun dicatat kesemuanya tuan-tuan. Jangan sekali-kali kita mengatakan bahawa tidak ada bahan ini dalam Islam. Sebenarnya bahan cukup banyak. Bila tidak ada jangan kita mengatakan tidak ada. Kita katakan saya tidak tahu. Saya tidak tahu. Amat malang sekali bila hari ini bila kita melihat contoh kita pergi ambil Barack Obama. Apa dia ada tuan-tuan? Ha? Apa ada pada dia? Tak banding orang pemimpin dalam Islam ini beribu-ribu adalah tuan-tuan. Ya, yang patut kita baca dan kita lihat. Apa yang ada pada Clinton? Yang kita nak tengok apa ada pada dia tuan-tuan sebagai seorang lady terkemuka dalam dunia. Buku itu dia suruh baca ke? Kan baik kalau kita baca kisah macam Ummu Saim ke, Rubai'i ke, ataupun Rufaidah ke, ataupun begitu ramai dalam list yang dikemukakan tadi macam Asab binti Yazid yang patut kita jadikan contoh tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian. Eh? Wallahu alam. Terima kasih kepada Dr. Hazan. Uh, kita mungkin boleh terus kepada ni uh, masa pun dah mencumburi kita, kita. Uh, mungkin uh, soalan terakhir kepada Dr. Shima Mungkin kita pun sudah tahulah uh, perbezaan antara jihad lelaki wanita ni berbeza kan. Okay, kalau Dr. nak explain lebih ke boleh. Uh, cuma kita nak tahu bagaimana uh, wanita pada uh, khususnya pada masa kini boleh membantu untuk berjihad ha, bu jadi saya bukan kata wanita ni sekadar seorang isteri saja seorang ibu wanita berkarya, anak-anak se apa sebenarnya wanita pada zaman kini ni boleh bantu untuk berjihad uh, terima kasih kepada ustazah intisar uh, uh, saya terus kepada soalan uh, apa yang saya sebut sikit ya, tentang beza jihad lelaki dan wanita. Dari segi hukum memang dah berbeza, dari segi peranan pun dah berbeza. Dan yang ni setiap uh, pihak lelaki ke perempuan ada peranannya uh, masing masing dah Kita tak payah pun soal uh, kenapa orang perempuan tak boleh ni, kenapa tak dapat hak sama rata dan sebagainya, ya. Sebab kalau ikut daripada aspek perbezaan khususnya jihad di medan perang Uh, yang ni yang disebut oleh Dr Yusof uh, Al-Qaradawi rahimahullah tentang uh, wanita kebiasaannya uh, kalau di medan perang nature kaum perempuan tu kalau tidak sesuai ya untuk nak menggalas sebahagian tugasan di medan perang sebab tugasan ni tugasan yang sangat sangat mencabar. Ha uh, kalau kita tengok kalau saya bagi contoh yang paling mudah lah daripada sebab kudrat orang lelaki dengan kudrat eh, tenaga orang perempuan tak tak sama. Eh. Kalau saya bagi contoh, eh, kalau nak angkat tong gas tu, eh, ada setengah orang baik kata kacang pis kan, senang je angkat tong gas kalau orang lelaki, eh, kalau orang perempuan nak angkat eh, nak angkat sendiri tong gas tu, eh, memang tak larat nak angkat lah. Eh, dan even kalau orang hantar gas tu, kita minta dia tolong pasang sekali. Eh. Tapi mungkin ada yang kata, eh, Kenapa tak guna alat eh? Ini maksud saya dalam konteks nak angkat sendiri eh. Tonggas pun tak larat. Right? Apatah lagi kalau tugasan di medan perang nak mengangkat senjata, nak menghayun eh, nak menghayun eh pedang, itu bukanlah satu kita tak tahu berapa berat dia eh, wallahualam. ini satu orang kata fitrah hikmah Allah yang Maha Adil menciptakan kaum wanita yang perlu daripada sudut jasmaninya menempuh alam kena mengandung melahirkan menyusu dan sebagainya itu dari sudut perbezaan dan saya nak sentuh sikit tentang umusulain tadi yang bawa senjata tu saya takut nanti ada yang salah faham yang itu bawa senjata dengan tujuan untuk mempertahankan diri sahaja ketika darurat eh saya takut nanti yang tu salah faham nanti saya patah balik kemudian yang peranan eh yang ni yang saya nak sentuh tentang peranan Kaum wanita dalam jihad pada masa kini. Yang ini saya nak bawa pandangan Ibn Hajar al asqalani ni. Tentang maksud jihad, yang ini kita pergi kepada maksud jihad yang lebih umum. Ibn Hajar tidak hanya mentakrifkan jihad tu, peperangan menentang musuh, sama ada guna tenak tangan, guna harta, guna lisan, guna hati dan sebagainya. Tapi dalam konteks masa kini kalau jihad menentang musuh, dengan menggunakan harta uh, kaum wanita uh, kita ada harta boleh sumbangkan uh, ada banyak saluran pastikan saluran tu saluran yang betul dan sebagainya uh, itu daripada sumbangan uh, jihad di medan perang dan lagi satu uh, Ibn Hajar uh, juga menyebut tiga aspek lagi uh, maksud jihad secara umum iaitu mujahadah jiwa uh, lagi satu mujahadah melawan bisikan syaitan dan juga mujahadah melawan perkara-perkara yang fasik. Dan apa yang disebut oleh Ibn Hajar tentang uh, mujahadah jiwa ialah keperluan untuk uh, ini dalam konteks kaum wanita dan konteks jihad masa kini apa yang kaum wanita boleh buat. Yang ni semua uh, kaum wanita boleh buat tak kiralah suri rumah ke uh, wanita berkejaya dan sebagainya Uh, ialah keperluan untuk mendapatkan ilmu agama dan bukan hanya belajar sahaja. Ah uh, Ibn Hajar menyebut bukan setakat belajar tapi ilmu yang diperolehi itu kena di diamalkan. Dan bukan hanya sekadar diamalkan tetapi juga menyampaikan ilmu tersebut kepada kepada orang lain. Ha? tak semestinya kena jadi uh, pensyarah, kena jadi cikgu kan. Eh? Baru nak menyampaikan ilmu. Ibu-ibu uh, juga boleh main peranan uh, dengan hadis eh. Kena pastikan dulu ni hadis ni sekian-sekian boleh kongsi dan sebagainya uh, boleh kongsi dengan anak-anak, uh, boleh kongsi dengan jiran, rakan-rakan uh, dan dan sebagainya eh. Dan kalau dalam hal ini uh, apa yang saya nak kongsikan kita ambil semangat daripada semangat uh, para sahabat ya. Eh? yang mereka ada semangat yang tinggi untuk mendapatkan ilmu daripada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam antaranya kalau hadis ya uh, hadis yang famous uh, ialah ghalabana alaikarijal eh potongannya ialah uh, hadis yang bermaksud uh, kaum lelaki uh, ada para sahabat menyatakan kepada Nabi SAW kaum lelaki lebih banyak uh, berdampingan masanya dengan Nabi SAW untuk mendapatkan ilmu jadi kaum wanita minta ha, satu slot khusus untuk Nabi peruntukkan satu hari kepada mereka untuk mendapatkan mendapatkan ilmu. Ha, jadi uh, ini satu hari. Selain daripada kaum wanita hadir juga majlis-majlis uh, ilmu uh, dengan Nabi SAW. Ha. Jadi sekarang sebenarnya tidak ada alasan. Ya. Sebenarnya kaum wanita nak kata tak boleh nak hadir majlis ilmu online banyak. Ya. Masjid Alwi pun kita ada kuliah uh, duha, uh, kuliah muslimat uh, dan alhamdulillah uh, ramai ya uh, yang hadir alhamdulillah untuk kuliah tersebut dan banyak sebenarnya uh, kalau kita rasa kita dah cukup tapi sebenarnya kalaulah uh, kita tengok ada beberapa orang yang dia dah ada PhD uh, dia dah dia ada dua PhD dia ada masters uh. ni bukan saya nak suruh dapatkan sijil uh. ini daripada sudut tahap pendidikan tapi juga ilmu-ilmu lain boleh attend, boleh hadir kelas bahasa Arab. Banyak yang free, kelas tafsir, kelas tadabur. Pokok pangkalnya ialah uh, terpulang uh, kepada kita. Uh, kita nak menyahut maksud jihad yang dimaksudkan oleh Ibn Hajar dalam konteks uh, mendapatkan ilmu. Dan satu lagi uh, yang terakhir yang kita boleh mainkan peranan uh, dalam konteks uh, jihad wanita ialah uh, maksud jihad yang diberikan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah yang menyatakan bahawa jihad uh, dalam maksud yang lebih luas ialah melakukan, yang ini semua orang boleh buat, eh? melakukan perkara-perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu Taala dari segi keimanan, dari segi amal soleh dan juga kita elak daripada Melakukan perkara-perkara yang Allah murka Daripada segi yang boleh membawa kita kepada kekufuran Boleh membawa kita uh, kepada melakukan Perkara-perkara fasik dan juga uh, perkara maksiat eh. Jihad dalam rumah tangga Jihad ni luas eh, kalau nak sembang Tapi itulah uh, peranan yang penting Sama-sama kita, saya kata untuk saya juga uh, Memperbaiki diri Untuk nak menjadi seorang insan yang lebih baik dalam konteks uh, jihad uh, kita pada masa kini, uh, khususnya kaum wanita nak menjadi seorang ibu yang lebih baik uh, dalam nak mendidik anak-anak sekarang dalam suasana yang sangat mencabar, isteri, pekerja wanita, rakan wanita, jiran wanita dan sebagainya. Uh. Saya rasa sekat itu saja perkongsian daripada saya uh, dalam surat pada pagi ini. Uh, Wallahu ta'ala a'lam, uh, aku lukau lihaza astagfirullahalihualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan balik kepada yang berbahagia Al-Fadilah Ustazah Intisar. Eh, terima kasih banyak-banyak kepada -banyak. Dr. Rashima. Jadi sekarang kita semua dapat banyak ilmu daripada dua panel kita. Kita lihat bahawa wanita juga memainkan peranan dalam berjihad lagi-lagi sekarang ni kita semua benda ilmu ada di hujung jari kita saja. Kita boleh cari ilmu lah yang paling penting untuk para wanita. Juga para hadirin yang datang ni juga boleh bawa balik dan sampai juga sampaikan juga ilmu-ilmu itu pada para isteri dengan anak supaya semua sama-sama kita ada semangat berjihad jihad tu. In the end, kita tengok bahawa Tuhan tu tidaklah meletakkan Lelaki ni lebih baik daripada wanita Maksudnya lelaki ni bila dapat uh, Boleh berjihad muka pahala Dia boleh jadi orang yang cahit uh, Wanita juga memainkan peranan Jadi uh, dia seperti Allah firman uh, Inna akramakum akrama aindallahi atkakum Yang paling mulia di sisi Allah ni Adalah yang paling bertakwa Maksudnya bukan yang mulia ni adalah lelaki Tapi siapa yang bertakwa Siapa yang melakukan apa yang Allah suruh Dan uh, menghindari apa yang Allah murkai Maka dia lah orang yang dimulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tak mau panjangkan lagi dah. saya mengucapkan uh, jazakumullah khairan kepada uh, Dr. Zahzan dengan Dr. Rashimah dan kepada hadirin dan hadirat. Uh, Bila wa itu fi wa'idiyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.